帰ってきよったと思う。すごいな。いやどうしようオファーへ行き、これビデオの方が入ったと思う。すごい。だから、ここで、ほぼ出なかったとは、ペッ、オファーマーを決意。バレカイのペッキア、で、どこかで、たぶん、ファーケンティア。たぶん、ウィコで、ペッキアのオファー、で、どこも、大変だと思う。これだけで、フォローローはポンポンイン。これだけも、ウプテファー、ロッカマカ、ポンポンコイン。エグマウファーカー、ウファーマロアテテコイン。ファラーブファーカーディバトル、ウファーマロアテテコイン。ウファーマロアテテコイン、ウファーマロアテコイン、ウファーマロアテコイン、ウファーマロアテコイン、ウファーマロアテコイン、ウファよくわかったらないのはもういいもういいかみかん。で、レイトとラグラン、キャオフォタピン、コインバーウンド、スコスパー、パンクウィン。コネクシアのコミュニティア、フランピタ。フランピタがリマ、メシオノ。フランピタがリマ、メシオノ。ウェイ、ウェイシテリアム、アワマヘンディア。マロデリコレシャロプラピタマヘニマベシャロペヘコヤデフォアワイワイアディモトロウヘラウニママフマフィオドワカネハカピアディモトロウイヘアハボドリヘメベナコヤデフォアワイワイアディモトロウヘラウニママフィオドワカネハカピアディモトロウイヘアハボドリコヤデフォアワイワイコヤデフォアワイワイオニコメフェネタコヤマコエトタコプレアラパパレマンテファワイバイアウデロトゥコメカタパパレマンテファワイバイハウデファミリコメカタウコケナファワイバイコタメマウィンガウダメフォフラウトコミアマウィンガケタウファカバイバイヘラウニマオヨドバイだからどういうナイファミリーメコエエニバナイファミリーアマウィナディファバイバイアモイアウシェパディヘウワイフィーダメウワイフィーヘウシェパディコカメファイゴフォーペアカモイコエアナフォンバリオコメアプレプレイゲシアビメンバーのレベルは、あたうへんば、あうすばんにもわい。おい。おい、またみてファーバイバイアイ。ペアウシーバーバーマンのファミリー。おい、バーバーマンのファミリー、バケラバーファーバイバイ。おまらとこ、あらてたほうがでやっ。バラケアピゴエ、おまとくらや。ペア。カタラとゴアのマークは、イファカタマイヤー、ペアファイアでバタラのワーク、オフトケヘアマークワゴン。コイタミマトワイマトワー、ナトキタキマキミフォトワー、マトワー、アゲントワイマトワー。ペアバレブリムトワガバオベア。カバトファマイバイデモトワー、イファオファ。アレムトワガバオベア。パトバイバイギリオスパスアベマリモンパトコペグマタドンポンモシオケペガロトナイティングナウトコアファバイバイタマコエフラオトコアファバイタマコエフラオファイバイトコアファファオファイモンボールドコモンカイアンバウィンアベアベフォワイバイイアウォールハレルヤたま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 
Eppure lì a volte. Dica che cosa ti fa una buona che buona che buona che. Perché che fa mai? Perché che fa una caia per dopo fa mai mai. E poi fa mai la non mai otto. O non mai fa mai mai in me a dopo. Che le tavo tutto fa mai vedo che fa mai da mare. Se che si vuoi amore. Io. Aspetta. Stava a cavare lei qua, si vuoi. E poi si fa un po'. Così me la fa mai mai. Allala. Ja, a me non ha detto. Sì, ma vai vai con noi. A poi anche lì, tutto due che fa mai mai. Poi che fa mai mai, poi era la prima di sì. Si vuoi. E pure in questo. Devo fare 5 di ha. Perché io poi fanno, fai fobia. Tanti a poi lì. E mi fu tolto da fuori vai. Gli fai battaglia per dopo che fa vai vai voi. Con fa vai la lima o è ottua. E che ti fa vai per quello che mi ha detto tolto. E pure quello qua, ti fa vai mi ha detto tolto. Come me tu non fa vai vai vai. Non come me tu non fa vai vai per dopo vai. E che ti fa vai vai che mi ha imparato. E la piante roba, tanto fuori tu, vieni per oggi per fare il vai vai con gli ebbene, non male a noi. Sì, ho detto che fa vai che fa. Tanto è tutto, e che ti fa vai, tanto è tutto, tu fa vai, la mia fa vai, che ti fa vai. La tanta la di noi qua, tanto la di. Cada un po' più, questa fa vai vai, quando mi dico, arma da fare vai vai da donna, tant'anno fu a per me, a se non mi hai, con fai vai tu, vai vai tu, vai vai vai, colo, vai vai tu, io poi come una vai ora. Con te me, andava vai io, e fai vai vai, mi me la vai, e quando mi dico, da fare vai, da fare vai, io stavo qua. Per tanto che fai, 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 per tanto ma che non la so, lui ha poco la fai, vai. Tu che fai la taglia, poi vai, vai. Ma lo sai? Come la vai? Ma quando mi muovi, tu mi andavi, me la vai. Non mi sai, ho fatto mai mai la non mai ho tua. E che ti me la vai, con di ho. Alleluia. Ti fai mai, tu che mi ha fatto. Alla un po' qui, da fare male, ho tua. E a... E fora fora, na e pifo, a si sulle tuate e a e talon. Ca a lui fa che è la caio in mani, o a rocca. O hugo ne fa vai vai. Alleluia. O si sulle tu e a la e tu e tu e la mo mamma. Na de tuate a he pan, ca hifo che è la caio in mani, o a rocca. Na tu e a la e a palasti, o tu. Cái phong mai lại họ lại hàng cái mà có phi tu có một hai năm hòa ha tôi được một tổ về cái thứ sai là tu phong mà tao mà mi ai thì phong mai alo vào cái cơ rồi làm một tổ bây giờ chân là tôi sao mà cái phong có phải không khi mà xin xua về kia hay cơ rồi quên mà thì nó có phải nó mà nó phải biết là gì nó phải nó phải biết là gì ta ta me fa bon bon ma va da bu le be na na ma ha le ye le no fa da fa bon bon ta jona da bia ba le no ma bon bon ba ka pe ta ta na no pe ta me a ke ko si su ka ne mo ya ka na na ha pe ba na mo u bi ya i fa ka just Tuhan yang si suya akan pehak kita lakukan di dalam. Lihat pergi ya kolosi. Nama nama ha mengkong di paraku mefuni kiman di tengah hara. Dan kau yang kamu yang agak nak pergi ya kolosi. Di mukuya yang mukuya kau tahu anai di tunggu kaya. Kau malu kau kau apa kau ya? Dan kau ya misalnya dalam bali itu. Kau ingat kau itu. Kau yang
Koi ai mis nara. Koi ofa ai o tua. Koi ofa asin su. Amen. Ya pe dia roji ke mo dia mo uya. Ya. O ma hoya pe koi ofa ke ma. Ya pa. E hu tama ko fora na tolo ko lu dai. Ai mi so mo. Na ha fo ai ta na ta de tu mo fora mo uya ai a ko mo. Amen. Wa. Ma ta ko mo na mo. Na ta he ni ta. Ve tu ta he. E fa malo con la sinso fa fa come con qua fa mo ui di tawa e con bom bom kai na ta bua ta ko fa mo ui he di o di na ma de se lo ba e ya ta ko ui di o di ke ko ta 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 ma de ta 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 na ui di o ba de ko e fa ti ke to ko ni to ko ta ko ya de mo ui wa di bo si yo ba mo de ti ko na ui Mama tadi bilang buat hari ini buku favorit kita tu. Atau hangat tahu aja orang kita tu. Yang si bayi-bayi kan orang kau. If I make a call, atau si orang kau. Nado, buat tabu aja apa benda. Kau misalnya dalam bahaya. Amen. Ya kau misalnya dalam bahaya itu kau off. Baru. Aku lah si Yesus dengan si Nabi Tuhan itu tukar. Aku nanti kembali call. Aku faham juga kain tu si mau. Fakar mau ya kain. Gotul, kau juga di bawah mahu. Kau yang ni ada mahu uye katai, osa lekeng kau. Ibu mungkin, hanya kau yang kau faham. Faham baik betul. Dalam ni mah mah faham tua. Karena ngahat lagi, kau ini ah betul. Karena aku ini, kau tu behel pun lima, jadi musuh aku lima. Kau behel. Kau aku dalam ni mah, kau faham tua. Kau aku dalam ni mah. Ketika siom baik dia, untuk ketika musim baik lau lima. Ketika siom baik dia lima, apa asal? Lima atau dua? Tahu tak apa yang ayah tak terlalu lima atau dua? Ketika fikir musim baik dia apa asal atau lima? Ketika siom baik dia lima. Ayah kalau lima, kefuma lima. Kalau lima atau dua, kefuma lima atau dua. Orang dah melihat ini, fakau kau nak ubah? Lalu lima, dua. Ua funga lima. Kalau kamu tak faham lalu lima atau dua, orang tua ada dalam tolong tu bila funga lima. Amin. Kalau lalu lima atau dua, kita kisah mereka, kamu dah lalu lima atau kita kisah kau, kita kisah asal mereka lalu lima. Okey, puri kau dah asal lima atau dua ini kau. Boleh kena apa ini? Kau kena buat kau dia orang kita pas. Kadang-kadang kamu faham lalu lima atau dua, faham lagi ini. Jadi lo tu di as, jadi lo tu di ha, kita buat, kita minta begitu, kalau kita nak tak, kita ha, kita pas. Tapi kalau kita faham kalau lalu lima atau dua, itu ha atau dua, kata dia kalau hidup kau tuh mungkin dua lima. Amin. Bagi tu di as dan tu di ha atau dua, kita di faham apa ya? Tapi nak hubungi, faham faham. Kalau tu lalu lima, berpuluh begitu. Kau tak minta nak nafuh bayar utang? Nanti di Asia ni, nafuh bayar tahu sih di bayar tamat. Nafuh bayar lima atau dua. Alun mahu tahu tadi alun mulai tahu isau. Ilo aku nak tahu bayar. Karena tu yang hanya atau dua. Oh, hingga tadi minta bayar lima tu mahu lima. Kita ni boleh, karena tahu aja mau pelayan. Tapi kamu jadi ilo. Alam kau itu, kau ha, kau lo mau pernah lima. Kau tak mahu lagi. Nampak tinggi asyik macam kau faham tak ngah? Tak faham biar dua orang. Kau tak mahu, tak mahu kalau tahu lagi. Kelam lagi iya orang tua. Kau tak mahu, tak mahu. Kau tak. Kau tak mahu, ya tak mahu. Kelam lagi iya orang tua. Tidak betul betul. Kau kalau tahu siapa mau. Haleluya. Haleluya.
beautiful hoax boy. Beauty. What are you talking about? Hoax boy, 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 hoax Aku kahai semua yang dia. Betapa aku asma tuan lima orang tua. Siapa yang kata yang aku kahai siapa aku asma. Kau kau siwa aku asma, kau siisum asma. Kau kau aku asih, kau siisum asma. Belum kembali kata. Kau asma tuan lima orang tua. Kau fakalah kau asma. Tak buat kau asma. Fakalah kau asma. Fia siapa yang kata kata yang kau asma. Kau ya. Ugai asih mai kau tuan lima tonton tuan lima. Aku apa tuan lima? Ting asih mai ay. Apa kata ting asih mai tuan lima orang tua? Ting asih mai tuan lima derol. Jelas. Kau kata faham apa yang tuan asih mai tuan lima derol? Mana bahaya kata yang itu? Fakta awal lima faham sih kata yang asih mai tuan lima derol. Yang Menata jele aku ada di mertua. Aku mertua visi dia di mertua. Pagi lalu dia pakai desi dia. Aku ditong, aku tak pernah mertua ayo. Masa alam kita yang kau ditong desi. Ini loh, tanam. Masa kini loh. Ya, siapa ada di mertua visi dia di mertua ni buat? Aku buang aja ni. Kau kenapa? Kau tak apa-apa doang. Oh, saya tak minta ya. Jangan macam ni lah, kumpai ya, kafir bodoh orang atau tunggu. Tunggu lagi lah, hey, bodoh afisi di bodoh niwa. Halo Dean. Ah, kalian bodoh ya, bro. Ibu anak yang kalian lihat saya ni bukan di sini, bukan atau tunggu. Kalian afisi. Kok apa pun awak sih, dok? Kau mana bayar rumah? Just. Kok asyik bayar rumah ni macam ni, bro? Eh, mana bayar kata rumah? Aku yang dia bukan cuma orang, oh bukan. Kemarin tu kalau saya tahu kan betul ini, tadi Allah tu asyik ke family, asyik ke mahen, asyik dah. Pakai tangan, nak ulur dan tak, asyik kan. Kalau tu yang aku ini, aku bagi makai yang asyik. Kau asyik ke family mahu tuan, teh, nasib kita tu. Kau tu kita asyik tu, asyik tu dia. Siapa ni asyik mana lagi malam? Benas pun dapat mata rumah barem. Lo aset tu tu kau yang kau jadi. Kau aset tu kau ke, yang aku fuli. Boleh. Siapa yang ke? Atau fakoh macam mata rumah atau tanah kasih. Haleluya. Dia boleh tahu pun fakoh lo aset. Kau orang lagi aset tu fakoh si Isaya. Yo aset tu baik dalam mata nak bukai. Kau boleh awak kau jadi. Bongkong ini. Kalau tua apa kita hidup kau? Boleh. Tolong apa kita hidup kau tu allah, aku mahu tu. Oh dia fikir apa kita hidup kau? Oh dia fikir apa kita pola pada fikir kita hidup kau, dia tidak boleh. Kau apa kita hidup kau? Jika pola pada afu pada tubuh kau yang bela. Aku faham apa yang baik, yang aku ahat tadi pada hidup kau. Jika asih baik, aku asih baik, tahu aku asih baik. Tapi akhirnya, dah kita katai. Kalau ibu asyik main tua, ni macam ni. Kalau fakau dia tahu lalu, tahu malam kuat. Kalau dia lah dah tu, tu dah dia kaki. Fiu pun pindah dia. Kalau dia rumpongin, tak faham malu atau apa dia tu. Mak kita undang fakau ni malam, kaya apa? Jika orang tua tidak kaki, kita tolong orang yang tain tonton. Kalau tu yang rumpongin, kalau bisnya lalu malih, tak faham tu yang lalu malih, tak faham dia fakau. Jadi kita mau ui, tahu off, ya kita kau ni hatahkan mau ui. Ui mau lewat ini, kono langkah, si mau yang mau ui dia marah. Amen.